Assalamualaikum. Welcome to my YouTube Shopee Reza. Hari ni kita akan main game Kamen Rider Climax the Fighter. Kami dua akan tag team. Ya, sebelum tu lama tak main ni game ni. Betul. Ni first time kami nak tag team ni. Ha. Kalau sebelum kalau main dia, kalau dengan dia memang koyak. Ha. Dia memang pro. So. Okey, sebelum tu tekan butang subscribe guys dan tekan button lonceng. Ting ting. Jom kita gameplay. Jangan lupa subscribe dan ting. Ah ya guys. Jom gameplaynya. Boom. Hard to breathe, but that's alright. Hush. Hello boy. Hello. Dekat baca kat bapak. Baca hitam. Ha. Nak dia sawo ni memang kerja fit ni. Kerja fit ni semua orang ni. Okey, aku pakai spectre lah. Pakai spectre. Spectre confirm lah Gus. Gus lah. Okey. Ah, partner. Okey, kita ambil semua partner lah. Kita ambil jahat Meteor dan partner dia Force. Tengok siapa yang kena. Kita tengok siapa yang kena. Jangan. Ghost, Spectre, Tag Team. Lawan Kamen Rider Force. Baju nak betul. Yang Meteor. Macam Naruto dah. Cik? Ghost punya Naruto lah. Ghost ni. Oi, tempat besar siang. Aku sasih ke rider. Mana aku? Aku sasih ke rider. Asal ke rider pun. Oi, tak apa. Oi, teruk pun main. Ulah. Kita cuba. Anak apa tak? Ulah, aku nak ambil dia. Oh, banyak lah. Tak, aku main. Oi, tak apa ni, aku lupa. Haa, ambil. Haa, sedap. Haa, pandang. Baik kawan ku, gila tu. Tak. Jatuh. Kik. Kena aku. Kena jiwa. Ya. Marah main ni. Tunggu, kena. Ya. Antum muah, Fos. Tampak lah. Ambil ni. Mana Fos? Fos. Ah, kita rambu dia. Rambu. Oh, dia tak perlu. Okay. Ayo. Okay, finishing. Asalah ni. Meteor. Kena. Cantik kena. Cantik. Alah, finishing aku tak kena ni. Super form. Tengah. Tengah. Okay, kena. Kena. Dia masih alamak aku kena. Kena. Wah. Allah. Aku mati. Harapan. Aku mati. Cuba aku jua. Jangan mati. Lagi aku hidup ni. Sama. Yes. Woo. Kalau aku seorang tadi tak ada apa. Okey aja aku tolong ni. Okey, seterusnya nak pakai apa dia buat? Aku pakai drive. Maha. Okey, jadi kita ambil Gaim Baron. Tempat ni senang ke besar? Ya. Ini so, Tobari. Tobari ni nama apa? Yang penting? Lupa lah. Go untuk Power Ranger kan? Tak. Silap. Lupa pun. Sinatora api Dah. Bukan. Aku first rider, aku serang. Pakai buat lah, Baron, main dia. Baron, kena kick. Oh, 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 kena kick.
Tambah aku dah duit lah. Oi. Tembaklah yang tu ha. Aku pun mampu menolong di belakang. Ya! Tetap kena fokus semua. Pagi, pagi ha. Pagi, pagi, pagi. Pagi. Ha, cantiklah gitu lah. Oi, sahabat Baron. Baron. Hello, hello. Ya, aku semua super form. Formula. Oh, wah. Eh, belum mati dah. Belum, belum, belum. Ha, mati kan. Ha, mana? Baik, tak lagi dah. Eh. Oh, sini tau. Okey, buka free form. Okey. Ambil ni. Tembakan. Finishing. Nak mati ke? Dah. Jangan lupa sini. Banyak ni. Hari ni tu haram kan? Finishing. Kena. Alah, tak kena. Dia jatuh. Okay, dia kena pom. Wih, liat yang ada pom ni. Ada pom ni. Pom. Liat kau ni. Ambil. Wih, tak mati. Oh, liat lah ni. Yes! Kena finisher, mati. Nuk gila. Okay, final round, Tommy. Aku nak pakai Kamen Rider. Favorite aku, Kabuto. Oh, ni ada Kamen Rider ni? Ada. Tak ada. Tak apa lah, kita pakai sebelum ni apa? Sebelum Kabuto apa? Denko. Denko, mana Denko? Sebelum Kabuto. Okay, jumpa lah. Kiba Miki. Cuba padu kan. Deko Kabuto Kiba Kibiki. Ya. Tendo Musu. Hese yang pertama. Epo ni Hese yang pertama. Oh, mana kau nak makan? Ah, makan pion lah pun. Alah, bikin! Baik, custom ni! Mati! Kami! Ambil ni! Kapan lagi? Bangkit! Bangun! Ketemuan! Alah, lelak dong! Tak punya bang! Allah! Aku kena pula! Aduh, mak aku nak amin! Kepala lagi! Perang! Wow! Yes! Kena juga! Ibiki! Ibiki serang pun! Mati! Allah! Kena! Allah tak kena! Sabar! Ya! Aku! Ambil! Soalnya! Ambil! Sini! Teruklah, pakai yang kosong. Alamak, aku mati lah. Dulu, kurang kau. Cepat aku kurang kau. Nak mati, Abi? Aku mati lah. Loh. Apa lah, kan aja harapan. Balakkan aku lah. Oh, dia upaya pakai lah. Ya, ambil ni. Okay. Okay, mati ya. Okay, mati. Tengok seorang. Tengok. Okay, lah. Rider. Okay, I'm back. I'm back. Kena. Oish. Tiga. Rider, kick. Awas, cuman. Fire form. No. Lari. Bahaya. Lari dulu. Oh, ini bahaya ni. Fire form sakit. Oh. Yang mati lagi, Fik. Red Deki! No! Oh, mati! Kalah! Alah! Dah sikit kami kalah, guys! Kalah! Macam mana? Okay, guys! Korang tengok main macam mana?
Memang teruk aku main. Dia aku boleh lah terlalu main pro. Apa? Yalah, laki memang kalah weh. Cua, tapi tak apalah. Dua game menang kot. Dua game. Okey lah boleh tu. Pada satu ke dua ke boleh lah tu. Betul, bukan selalu tag team eh. Bukan selalu. Kadang ampun nak lagi video macam ni apa abang? Apa komen? Komen banyak-banyak guys. Kami akan buat lagi team. Tapi kami dia leng-leng lah. Leng-leng lah. Jangan salah, tak sama tak sama. Okay, macam biasa guys. Subscribe YouTube channel ni lah kan. Dan tekan button lonceng sebelah butang subscribe. Ting-ting dan follow kita orang main Instagram lah guys. Jangan lupa follow Instagram dengan subscribe YouTube. Betul. Kita jumpa next video. Assalamualaikum. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye.